Ah, sedikit kadika, sedikit kadika, sedikit angkara. Apabila lagu bunyi, kita jalan keliling. Apabila lagu bunyi pop, gubuk saya tempat duduk. Dia ada dulu, orang itu ada hak. Orang main duduk belakang, keluar. Ah. Eh? Jalan widuk luar daripada orang putih. Siapa masuk dalam, tak hadir eh. Ha, kita kira tafal. Dah. Ha, tu. Patung, siapakah yang duduk terakhir kali? Tak ada orang kisi satu si. Ada ya sore dah. Ha, orang tu orang Johor. Ha, beh. Beh dah. Ha, pucik je tak ada payah. Tak ada payah mana ni? Ha, lagu-lagu. Ha. Ah, pengadil tengok molek, tengok molek ni. Ah, tengok molek ni. Cuba luar, cuba luar, cuba luar, cuba luar. Adik, adik, cuba luar, cuba luar, cuba luar, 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 luar. Ah, lagu. Titisan air mata, kisah yang pengadil tengok molek, tengok molek. Dia tak leter tak ni? Asmar, ah, memang kita sendiri nak apa? Atau baik, pengadil-pengadil nanti berhati malak. Pengadil nanti berhati malak dah. Ah, lagu jalan. Biar, Pas kita bayar. Ah. Mari dulu.
Okay. Sepanjang sungai digali dengan 10 jari. Dijerai, disiksa, diperkosa. Ada yang jauh. Ada yang jauh. Ada yang jauh. Aji ini pasti ya Allah. Lebih atau agak muda cepat. Apa kan? Apa ngadu pengadu masuk ke toilet nanti kek isi. Kek isi. Luar agak, luar agak, luar agak. Jangan luar agak. Boro. Salah. Masuk dulu. Ah, boro saya duka. Soal lagi. Awal itu. Lagu panjang sekali lah. Bila kita nanti di perambung isi. Mana? Biar rupai. Afan. Lagu. Jalan. Dua enggak deh. Masuk belum dah baca lagu tak hati. Ya, ama. Okay, you keluar lah. Mana? Apa ke? So ke? Ayati. Tinggal ada apa ke lah? Tujuh ke? Luar agak lah. Kita nak luar enggak. Ya. Benar itu lah. Tak apa ke weh. Lima orang. Weh. Okay now. Mula. Jalan.
Adik-adik pengantin kesok-kesok adik lu. Luar agak. Pau lagi baru baik. Oh, kita memang ni lah. Memang tak lawa lah. Tak lawa, pun sumber wai. Berapa lah? Ah, pakai lah. Pakai. Luar agak. Dek. Gesak. Tak faham. Oh, cakap yang angka, medan, faham, faham. Wah, enggak ada, enggak apa lagi. Ah, siap. Biar. Pengantin, biar. Pengantin, biar. Yang dapat Johan daripada Abang Afna kita. Duduk kawasan. Boleh kepada aku nak 10. Allah astagfirullah. Kawasan apa ya? Boleh. Dapat Johan. Telaga hulu. Telaga hulu. Johan pertama, Johan kedua. Bemak. Kawasan aja. Bemak. Kawasan ana bemak ni. Bemak tara kawasan ana ya.